bayi. Bayi apa? Bayi kawak. Nang. Gigit. Gigit. Lagi sih. Bayi apa? Bayi kawak. Sekarang lagi. Asyiknya. Nang. Gigit. Makan lagi. Lagi lagi. Punya. Bang. Wah. Gigit, gigit. Abang di bang. Sikat lagi, sikat. Makan. Bang. Asyik mana? Pahit itu selada. Selada. Itu namanya min. Jangan dibuang sembarangan, Jedo. Jangan buang sembarangan. Makan dulu. Jalan. Allah, dipaku semua, dipaku.
Papa mau.